Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Kembali lagi kita dalam Assalamualaikum Anda bersama dengan saya Hazuni Helmi Di mana sekarang ni Saya dari tadi duk terfikir Sebab tajuk yang kita nak bincang ke bersama-sama ni adalah Hijrah, pengorbanan pelaburan. Saya first time sebenarnya dengar bila hijrah ni dikaitkan dengan pelaburan. Pelaburan ni ya kita fikirlah investment, kan investment untuk diri kita, contohnya ilmu ataupun perbelanjaan lah secara zahirnya. Tapi ni first time saya dengar hijrah pengorbanan pelaburan. Saya tak nak bazi masa sebab saya sendiri pun rasa teruja nak tahu apa yang dimaksudkan dengan tajuk kita pada hari ini dan kita nak menjemput ahli panel kita iaitu Brother Firdaus Wong merupakan orang yang memang tidak asing lagi. Saya rasa ramai dah di media sosial, mata hatta di TV station pun ramai yang dah mengenali Brother Masya Allah sangat-sangat aktif dalam berdakwah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. I'm very very honoured to be together with you today alhamdulillah first time ya kita di ya, alhamdulillah kita. hai tajaho tajaho hai bagus alhamdulillah <laughs> jadi okay, mungkin kita nak teruslah kepada topik kita yeah. kan saya sangat-sangat interested nak tahu macam sebab kita tahu konsep hijrah tu memang mesti ada pengorbanan yeah, contoh betul. macam kalau sebelum ni orang suka berfashion mungkin fashion yang sedikit berbeza tiba-tiba kena menutup aurat itu yeah. mungkin satu pengorbanan untuk dia kan yeah. Yeah. So, tapi apa yang sebenarnya ada maksud lebih ke dalam dalam topik hijrah dan juga pengorbanan tu. Okey baik. Terima kasih Hazwani. Uh, terima kasih kepada sidang penonton yang sedang menonton. Uh, saya janjikan kepada penonton pada hari ini uh, dalam perkongsian saya di Medsos bahawa hari ini insya-Allah dia akan ada sedikit uh, paradigm shift okay. ataupun kita panggil sebagai anjakan paradigma. Kerana Quran dan Islam itu sendiri adalah satu anjakan paradigma. Dia sebenarnya meli uh, mengubah cara kita berfikir uh -huh. untuk sesuatu benda yang kita dah biasa kita ada satu assumption terhadap sesuatu. Hmm. Contoh tadi bila Hazwani sebut tentang bila kita sebut tentang korban dan kita membesar dengan mendengar walaupun dulu saya bukan Islam, hmm. kita membesar dengan bila sebut ada lagu hijrah kan. Hijrah itu pengorbanan yes. kan. Jadi, okey, kita tak nak ulas yang tu dulu. Kita saya nak bawakan satu cerita, satu kisah daripada hijrah itu sendiri. Hmm. Ya. Di mana ada seorang sahabat yang namanya adalah Suhaib Ibn Sinan Arumi. Okay, Suhaib Ibn Sinan Arumi. Dia datang ke Mekah, dia dijual sebagai seorang hamba. Kemudian dia telah dibebaskan oleh Abdullah ibn Judaan, seorang yang uh, musyrik pada waktu itu. Dan kemudian daripada seorang yang miskin datang ke Mekah. Kemudian dia alhamdulillah dia membuat bisnes dan sebagainya. Lalu dia menjadi kaya. Dan kemudian dia beriman kepada Islam. Ya, saya cuba pendekkan cerita sebab kisahnya panjang. Okay. Tapi kita pendekkan cerita sebab kita nak dapatkan the gist of the story. Jadi ketika itu telah diberitahu bahawa para sahabat radhiyallahu anhum ini berhijrah. Nabi telah diperintahkan untuk berhijrah. Tetapi para Quraisy ini mereka tidak mau membenarkan Suhaib bin Sinan ini untuk berhijrah. Jadi mereka seperti membuat kawalan 24 jam untuk mengelakkan dia berhijrah. Tak nak bagi dia berhijrah. Okay. Tak nak bagi dia berhijrah. Jadi dia cuba mencari idea. Dan dia dapat satu idea dan dia cuba keluarlah, menyelinap keluar. Dan dalam perjalanan dia keluar, orang dah tersedar dia telah keluar daripada Mekah nak menuju ke Madinah, jadi mereka mengejar dia. Dan kita kena ketahui Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi ini dia adalah seorang pemanah yang hebat. Jadi ketika dia melihat ada orang sedang mengejar dia, dia terus naik ke atas bukit dan dia terus menjerit kepada mereka, "Wahai, kalian mengetahui bahawa apabila aku melepaskan anak panah, dia tak pernah terlepas daripada sasarannya." Maksudnya dia nak bagi tahu korang datang dekat lagi saya akan panah kamu okey jadi dia tanya apa yang korang nak dia kata eh suhaib engkau datang ke Mekah tanpa apa-apa kemudian engkau dapat keuntungan daripada kami dan engkau nak pergi begitu suhaib ibnu sinan dia tak nak ayu dia tak nak berhujah banyak sangat dia kata okey bagaimana jikalau aku meninggalkan semua harta aku untuk kalian okey ke tidak dan kalian akan membenarkan aku pergi dia kata ya. Yeah. Mereka kata ya. Yeah. So Suhaib bin Sinan kata, okey, harta aku di Mekah ni ada di sini dan di sini. Dia bagi dan mereka check, double confirm, okey betul. Kau betul dan mereka melepaskan Suhaib bin Sinan. Yang uniknya, Hazwan ni, yeah. situasi itu hanya diketahui oleh Suhaib bin Sinan dan beberapa orang Quraisy yang mengejar dia. Tetapi ketika sampainya Suhaib bin Sinan Rumi ke Yathrib ataupun Madinah waktu itu, Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda dan hadis ini adalah hadis yang sahih. iaitu Nabi SAW berkata bahawa wahai Suhaib, sesungguhnya itu adalah satu perdagangan yang sangat menguntungkan, perdagangan yang sangat menguntungkan. Nah, di situ lihatlah uh -huh. Nabi dia boleh tak menggunakan perkataan seperti Masya Allah Kalau pada kita hari ini Kita akan kata Masya Allah pengorbanan yang sungguh hmm. hebat Tapi Nabi guna apa? pengorban uh, perdagangan yang sangat menguntungkan. Perdagangan yang sangat menguntungkan. Kenapa? Sebab Nabi SAW ketika dia tahu bila kita manusia ni kita menginfakkan ataupun kita memberikan harta kita ataupun masa kita di jalan Allah, kita akan selalu terfikir kita berkorban. Kita mengorbankan sesuatu Jadi dia akan dalam keadaan yang sedih Tetapi baginda SAW Dia juga adalah seorang great motivator Dia menukar paradigma dia dengan kata Itu adalah perdagangan Sebab apa? Sebab... Bila kita kata korban... You get nothing in return. Uh -huh. Betul ke? Betul. Dan kalau kita lihat... Konotasi... Perkataan korban itu sendiri... Pengorbanan itu sendiri... Seolah-olah... Membawa satu konotasi yang sedikit sedih... Dan membawa satu konotasi bahawa... Kamu mengorbankan sesuatu yang hebat... Untuk pergi kepada sesuatu yang kurang hebat. Contoh kita biasa dengar kan? Saya telah mengorbankan... ya Kerjaya saya... Dengan gaji bulanan saya... Yang sebanyak enam angka untuk menjaga anak saya. Wait, menjaga anak itu pengorbanan ke? Menjaga anak anak itu adalah satu kewajipan. Yang jika kalau dijaga dengan baik, kita dapat pulangannya. Hmm. Dan di situ saya juga nak bawa kepada satu hadis daripada Nabi SAW, hadis riwayat At-Tirmizi, hadis 2417 yang baginda Rasulullah SAW bersabda bahawa sesungguhnya kaki anak Adam tidak akan berganjak pada hari kiamat sehingga ditanya soalan-soalan ini. Satu tentang usia mudanya. Kedua, tentang usianya. Ketiga, tentang hartanya. Baga dari mana dia mendapatkannya. Keempat, bagaimana dia membelanjakannya. Dan yang kelima adalah tentang ilmunya, bagaimana pengamalannya. Persoalannya, Hazwani, ya. Yeah. Kalau benda tu kita punya, kenapa orang nak tanya? Kalau sekarang ni, Hazwani ada duit, RM100 dan sebagainya. Saya pula tanya, Hazwani, macam mana you dapat duit ni? Kemana you belanja ni? Hmm. Saya tak ada hak untuk bertanya jika ianya adalah milik mutlak Hazwani. Betul? Betul. Okay. Nah, no. bila Allah bertanya maksudnya Allah yang meminjamkan kepada kita. Hazwani bagi kepada saya RM100. Kemudian RM100 ini hmm. saya berikan untuk membantu orang lain, boleh tak saya bagi tahu kepada orang yang saya berikan tapi duit Hazwani? Saya kata, "Ini aku korbankan duit RM100 aku eh untuk kau." Tak sebab duit itu bukan milik saya. Hmm. Dalam istilah Islam okay. kita tidak boleh memberikan sesuatu yang kita tak miliki. Dan yang uniknya ramai orang Islam kita tersalah faham iaitu Allah Subhanahu Wa Taala ada sebut dalam surah Taubah surah ke-9 ayat 111 yang bermaksud sesungguhnya Allah telah membeli daripada orang-orang yang beriman itu jiwa dan harta mereka dengan syurga. Masya-Allah. Maksudnya Paradigm Shift bila kita buat sesuatu kerana pelaburan Kita akan ada Return Pengorbanan biasanya dia membawa konotasi Bahawa tak ada apa lah Ni aku korban Eh aku datang ni aku berkorban tau Hazulani um, pernah tak kita Bila kita solat lima waktu hmm. Kita kata kita korban Aku korbankan masa aku Untuk solat lima waktu tak ada bila kita bayar zakat ada tak kita kata Aku korbankan duit aku ini untuk bayar zakat Tak ada hmm. Bila kita pergi umrah pergi haji Aku korbankan duit dan masa aku dan tenaga aku Untuk pergi umrah pergi haji Tak ada. ada Sebab apa? Sebab ada pulangannya Tapi kalau kita kata Pelaburan di dunia Belum tentu Kalau siapa yang menjanjikan You invest You melabur Akan ada garanti Itu dah tak islamik dah Dan kita kata Bank negara dah kata Itu antara skamer hmm. Confirmnya Tak ada Tetapi dalam Islam Confirm tak Pelaburannya Confirm lah Bila hati kita Niat kita ikhlas Kita iktibak Kita ikut cara Nabi SAW Confirm Sebab tu Allah katakan Siapa Dalam surah dalam surah Sabab Surah 34 ayat eh 39 Allah kata Apa jua yang engkau Berikan di jalan Allah Allah gantikan dengan lebih baik Allah bagi lebih baik Maksudnya itu adalah pelaburan Fuh, masya-Allah. Saya tak terkata bila betul lah memang rasa dapat motivasi pagi hari ini. Alhamdulillah, dia menukar pemikiran kita. Sebenarnya perkataan pun memberi kesan juga kepada cara kita view Ya, subconscious, separa sedar kita. Ya. Okey, kalau kita sebut tentang okey pengorbanan So sekarang ni kita nak tahu pula beza pengorbanan dengan pelaburan. Salah ke kalau kita nak kata pengorbanan tu ke kita kena macam awak telah melakukan pelaburan. Ha macam mana? Tak salah dari segi istilahnya tak ada salah uh -huh. ha, tak ada salah cuma kita kata perkataan memainkan peranan untuk uh, mempengaruhi cara kita berfikir dan kita tahu cara kita berfikir akan mempengaruhi cara kita bertindak dan membuat keputusan hmm. okey sebab tu bila kita kata suka Alah sukarelawan ala suka aku tak dibayar pun hmm. sebab dia tak anggap itu adalah pelaburan dari diri dia untuk Allah SWT Wa Taala yang dia akan dapat pahala hmm. betul Okay. Jadi sebenarnya tak salah Tetapi saya lebih suka guna perkataan Seperti pelaburan Yang kita kata positif Yang mempengaruhi bahawa Oh investment Sebab tu ada orang Bila bab investment Tengah malam you call dia Untuk datang meeting Discussion No problem hmm. Tapi kata Kau kenal korbankan masa sikit Alah korban tak nak Dia tak rasa begitu hmm. Jadi apa yang kita buat ni Nabi SAW dia melihat Segala benda ini adalah seperti Suatu pelaburan Yang ditukarkan Untuk dapat jannah dia tak salah tetapi saya lebih suka untuk mengajak sahabat-sahabat kita tukar tetapi lebih kepada pelaburan supaya anjakan paradigma itu berlaku cara kita berfikir berbeza dan cara bertindak kita juga akan berbeza selepas ini. Kita akan jadi lebih positif, lebih semangat dalam melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu SWT. Hmm. Alhamdulillah, ilmu baru pada hari ini. Sampaikan di penonton Facebook kita pun kata, Alhamdulillah, Rusnina Rahmat kata, sangat bermotivasi. Alhamdulillah, ini yang kita mahukan. Positivity di pagi hari ini untuk kita menukar, shiftkan kita punya pemikiran kita yang sebenarnya apa yang kita buat ni adalah satu pelaburan yang sangat-sangat baik. Dan Soalan lah sebelum kita nak berehat kan. Siapa okay. je soalan saya? Sokong dakwah MRM ni pengorbanan atau pelaburan? Ada orang akan fikir bahawa sokong dakwah ni adalah satu pengorbanan sebab saya keluarkan duit untuk kamu, maka itu adalah pengorbanan tetapi saya nak bawakan bukan kisah saya tapi kisah para sahabat radhiyallahu anhum kita pernah mendengar dan kita belajar ya bagi yang lahir muslim saya tak lahir Islam kecil so yang dari kecil memang dah pernah dengar kisah bagaimana ketika nabi sallallahu di dalam masjid nabawi menyeru dan memberitahu kepada para sahabat radhiyallahu anhum bahawa akan ada jihad akan dilakukan akan ada dakwah akan dilakukan nabi sallallahu bentangkan kainnya sahabat ni nak ke tak mereka berebut nak bagi sehingga kita tahu Abu Bakar, Umar, mereka berebut-rebut fasta bi khairat. Sebab apa? Mereka tak nampak itu adalah satu pengorbanan. Tetapi apa yang mereka bagi itu Allah Subhanahu Wa Taala sebagai asy-syakur mensyukuri dan dan juga suka dengan tindakan itu Allah gantikan dengan lebih baik Abdul Rahman Ibn Auf Dia meninggalkan harta-hartanya di Mekah juga Tapi Allah gantikan kepada dia Jumlah yang lebih besar sebab di mana disebut bahawa ketika dia meninggal Dikatakan dia meninggalkan lebih kurang 3.1 bilion dinar emas Yang kalau bersamaan dengan USD dollar pada hari ini Lebih kurang 600 lebih bilion dollar Yang waktu itu dia hanya berdagang di Arab sahaja Tapi ditinggalkan semuanya di situ Dia datang tanpa apa-apa ke Madinah Tapi sebab itu adalah pelaburan ada return dia uh -huh. Jadi saya juga bila saya berdakwah saya tak melihat diri saya berkorban. Sebab tu saya tak suka orang memuji saya kata, oh bagus awak korban. Tak, tak. Saya selfish. Saya pentingkan diri. Quran Ku Fusa kum wa'alikum nara. Saya mementingkan diri. Jadi masa saya Allah berikan. Hidayah saya Allah berikan. Yang saya risau adalah, di akhirat kelak Allah tanya kepada saya, Fidaus, 2005 aku bagi hidayah kepada engkau dengan Islamnya. Dulu engkau kapi, lepas tu engkau masuk Islam. Apa engkau buat dengan hidayah aku bagi? Saya saya tak berani nak menjawab pada Allah Ya Allah saya hanya simpan untuk diri saya Saya hanya amalkan untuk saya Tak Masa saya, Allah bagi. Sehat saya, Allah bagi. Duit saya, Allah bagi. So, bukan milik saya. Jadi, saya nak ajak sahabat, itu adalah pelaburan. Dan bila tuan-tuan dan -tuan, puan-puan menyokong usaha dakwah MRM, mungkin kita kata, Allah, saya nak tengok ada pembinaan. Betul, bagus, ada pembinaan. Tetapi, pembinaan insan itu besar. Sebab itu, Umar Ibn Kata, dia pernah bertanya kepada semua sahabat, jika nak, engkau boleh penuhkan bilik ini, boleh penuhkan bilik ini dengan benda yang paling berharga, apa yang engkau akan penuhkan? Ada yang kata berlian, zamrud dan sebagainya. Tapi Umar kata, kalau aku boleh penuhkan bilik ini, aku akan penuhkan bilik ini dengan individu seperti Abu Ubaidah Amir Ibn Abi Jara. Kerana dia tahu, yang akan menggerakkan dakwah, membina ketamadunan adalah manusia. Jadi, menyokong usaha dakwah MRM, itu adalah satu pelaburan, bukannya kalau nak kira sebagai pengorbanan terpulang tapi pelaburan itu akan memberikan kita konotasi yang lebih positif. Boleh dilakukan secara bulanan, rm dua RM2 pun tak kisah. Allah menilai keikhlasan kita. Yang penting biarlah kita istiqamah untuk menyokong sebab kami berdakwah di banyak benua dan beratus ribu orang yang telah kita santuni, malahan mungkin berjuta kerana daya capaian di media sosial dan sebagainya. Jadi tidak rugi jika selagi mana kita ikhlas di jalan Allah dan yang pasti ya. NGO kami di audit sebab sekarang ni orang sebut audit di audit Alhamdulillah, Alhamdulillah Dan semuanya Alhamdulillah hmm, Alhamdulillah Itu yang penting Sebab kita pun nak menyumbang Mestinya kita nak saluran yang tepat Dan yeah. ini insyaAllah Satu peluang yang baik juga Sebab kalau nak tunggu kita dakwah Tak tahu bila kan Jadi kita membantu mereka Yang untuk menjalankan Tanggungjawab dakwah ni Adalah pahalanya Sangat-sangat luar biasa Dan terima kasih kita nak ucapkan Kepada brother Firdaus Wang Atas perkongsian hari ini Yang sangat-sangat menarik Pastikan anda Terus setia bersama dengan kami Kita berehat dulu Kita jumpa selepas ini InsyaAllah Intro